Berdasarkan kajian yang diterbitkan pada 13 Mei 2024 oleh International Journal of Humanities, Technology and Civilization Universiti Malaysia Pahang yang bertajuk Keberkesanan Program Pendidikan Kafar dalam Pembangunan Adab dan Kerohanian Murid, kajian di daerah Kuantan, telah mendapati bahawa kompetensi guru merupakan elemen utama sebagai penentu keberkesanan program kafar ke arah pembangunan adab dan kerohanian murid. Berdasarkan kajian ini, pelantikan guru kafar dibuat dalam kalangan mereka yang mempunyai kelulusan pendidikan Islam dan syarat-syarat yang telah ditetapkan. Usaha ini adalah untuk memastikan kompetensi guru kafar, program latihan perguruan termasuk melalui sistem Smart Murabbi dilaksanakan.